Seorang jurutera terselamat walaupun kereta dipandunya rentung dalam kemalangan di kilometer 392.5 lebuh raya utara selatan arah utara dekat Behrang di sini petang semalam. Ketua Polis Daerah Mualim, Superintendent Wan Kamarul Azan Wan Yusof berkata, Nurul Syahrinas Muhammad Nazli dalam perjalanan dari Kuala Lumpur ke Pulau Pinang ketika kejadian jam 4 petang itu. Sebaik tiba di tempat kejadian, kereta dipandu mangsa dipercayai gagal dikawal sebelum terbabas melanggar besi penghadang jalan kiri sebelum berpusing ke kanan. Akibat kemalangan itu, kereta mangsa terbakar dan rosak manakala mangsa hanya cedera ringan. Beliau berkata mangsa dihantar ke Hospital Slim River untuk mendapatkan rawatan dan dilaporkan stabil.